Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arzuqna ya Rabbana fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin fi afiyati ya arhamar rahimin. Allahumma allimna at-ta'wil wa faqihna fid din wahdina ila sawa'is sabil. Ya Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Selamat bertemu kembali kepada pelajar-pelajar Masjid Darul Makmur, iaitu dalam pelajaran Tauhid dengan kitab Aqidatun Najin. Jadi insya-Allah kita mulakan pada muka 79 di tajuk faedah. Artinya satu faedah yang mana kita harus memikirkan. Di mana yang telah lalu kita telah mengatakan yang Allah Subhanahu wa taala mempunyai sifat-sifat ma'ani, iaitu sifat-sifat kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar dan kalam. Dan kita telah membincangkan tentang sifat kudrat dan iradat dengan begitu luas, dan sebagaimana ta'alluq-ta'alluqnya juga yang kita bincangkan, iaitu ta'alluq kudrat iradat ialah ta'alluq kepada benda yang baharu, dan juga ilmu berta'alluq kepada semua sekali hukum akal. Kerana kita tahu hukum akal itu adalah terbagi kepada 3 bahagian, iaitu hukum wajib, hukum mustahil dan hukum harus. Dalam dunia ini itulah saja yang dikatakan hukum akal. Benda yang wajib dan benda yang mustahil dan benda yang harus. Itulah dia hukum akal. Itulah ahli tauhid telah meringkaskan ataupun menyenangkan kepada kita untuk kita memikirkan tentang apa itu hukum akal. Jadi kita tengok faedah. Faedah telah berdiri seorang laki-laki kepada ini Asy-Syajari, kepada Ibnu Syajari. Jadi faedah, berdiri seorang laki-laki kepada Ibnu Syajari pada hari duduk berwa'az atas kursi. Pada waktu itu Ibnu Syajari duduk di atas kursi membaca iakan tafsir firman Allah Ta'ala. Jadi ceritanya ni seorang laki-laki berdiri. Di hadapan dia ialah Ibnu Syajari sedang duduk untuk memberi nasihat, terutama sekali memberi tafsiran tentang firman Allah Ta'ala. Apa dia firmannya? Kullu yaumin huwa fi sya'nin. Kullu yaumin huwa fi sya'nin, yang maksudnya ialah setiap hari dia adalah dalam perkaranya. Artinya Tuhan ni bukan macam manusia. Tentulah tidak pernah dia diam, tidak pernah berehat, tidak pernah tidur, tidak pernah leka dan sebagainya. Jadi setiap masa, setiap hari dia mesti ada saja perkaranya yang dia melakukannya atau membuatnya, kerana dia Tuhan. Itu Tuhan Maha Kuasa. Jadi itulah dia Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia mensyarahkan atau mentafsirkan ayat tadi. Dan berdiri laki-laki itu di hadapannya. Jadi lalu laki-laki tadi berdiri di hadapan dia, iaitu di hadapan siapa? Di hadapan Ibnu Syajari. Maka berkata laki-laki itu pun berkata, "Hai orang ini, maka apalah perbuatan Tuhan engkau sekarang ini?" Dia pun berkata, bila dia mengatakan kullu yaumin huwa fi syan, setiap hari dia adalah dalam keadaannya bekerja. Lalu orang ini pun berkata, orang ini maknanya dia sama ada dia tanya betul ke, atau dia sengaja nak memperkecilkan Ibnu Syajari ini ke, atau macam mana. Dia berkata, apalah perbuatan Tuhan engkau sekarang ini? Apa dia? Tuhan kau sekarang ini. Maka diam ia. Maka Syekh Ibnu Syajari pun diam. Dan bermalam ia padahal dalam duka cita.
Jadi dia diam pada malam itu, dia pun menghabiskan malamnya dengan keadaan duka cita. Dia rasa sedih lah kerana orang ini bertanya, sekarang dia Tuhan buat apa ni? Sekarang Tuhan buat apa? Mana kita tahu kan? Mana ada orang tahu? Tapi dia diam. Maka bermimpi ia melihat akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pun dia bermimpi pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka menyebut ia bagi Nabi akan yang demikian itu. Dia pun bertanya kepada Nabi, atau bukan bertanya, sebut pada Nabi, dia telah menerima orang bercakap begini apabila membacakan kullu yaumin huwa fi sya'n. Setiap hari kullu yaumin huwa fi sya'nin, bukan kullu, saya maaf. Dia kerana dia zaraf. Kullu yaumin huwa fi sya'nin. Dan setiap hari, setiap waktu dia dalam kesibukan. Surah Ar-Rahman ayat 29. Setiap hari dia dalam kesibukan, surah Ar-Rahman ayat 29. Jadi Ibn Syazali pun bermimpi, dan bermimpi dia bersebutkanlah apa yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi. Dalam mimpi. Maka menyebut ia akan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam akan yang demikian itu. Dan bertanya ia akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia pun bertanya kepada Nabi tentang apa yang ditanyakan oleh orang tadi. Maka bersabda ia baginya bahawa yang bertanyakan engkau itu Khidir. Lalu Rasulullah mengatakan dalam mimpi lah ni, mengatakan orang yang bertanya itu bukanlah orang biasa, tetapi dia adalah Nabi Khidir. Nabi Khidir yang bertanya. Bahawa lagi akan kembali ia, maka kata olehmu baginya. Dan Nabi berkata dalam mimpi tadi, orang itu akan kembali lagi, maka hendaklah engkau kata kepadanya. Ini katanya, kata kepadanya, bermula pekerjaan itu lagi akan menzahir ia akan dia, dan tiada memulai ia akan dia, yang yakni zahir. Menzahir ia akan barang yang dita'aluk akan dia oleh ilmunya pada azal, dan tiada memulai akan pengetahuan daripada segala perkara yang dijadikan dia itu menghinakan ia akan suatu kaum dan mengangkatkan ia akan satu kaum yang lain. Lalu Nabi tadi berkata begitu, yang mana engkau akan yang bertanya tadi ialah bukan orang tapi Nabi Khidir, dan dia orang tadi akan kembali kepadamu. Kalau dia kembali, engkau hendaklah berkata begini, bermula pekerjaan itu, apa pekerjaan Tuhan kan ditanya, pekerjaan Tuhan tadi, pekerjaan itu lagi akan menzahir ia akan dia. Jadi pekerjaan itu yang akan maka bermula pekerjaan itu lagi akan menzahir ia akan dia, mana menunjukkan akan dia, dan tiada memulai ia akan dia, yakni menzahir ia akan barang yang dita'aluk akan dia oleh ilmunya. Jadi pekerjaan tadi akan zahir dengan apa yang dita'aluk oleh ilmunya. Maksudnya ilmu Allah Ta'ala tadi akan berta'aluk kepada benda tadi dan akan menzahirkan perkara itu pada azal pada alam sebelum alam ini. Dan tiada memulai akan pengetahuan daripada segala perkara, dan dia tidak akan memulai segala ilmu daripada segala perkara yang dijadikan dia itu menghinakan ia akan satu kaum dan mengangkatkan ia akan satu kaum. Dan maknanya tiada pengetahuan tadi. Satu perkara tidak mestinya mengangkat satu kaum dan merendahkan satu kaum yang lain. Maka berpagi-pagi ia. Itulah ya. Itu kata pesanan Nabi dalam mimpi. Maka berpagi-pagi ia, pada waktu paginya, sukalah. Dia rasa suka. Maka datang ia laki-laki yang bertanya itu akan dia. Dan laki-laki tadi datang bertanya. Dan kembali ia atasnya akan pertanyaan itu. Jadi laki-laki tadi bertanya lagi akan pertanyaan itu. Apalah perbuatan Tuhan engkau sekarang? Itu yang ditanya. Apalah perbuatan Tuhan engkau sekarang? Jadi laki-laki tadi pun bertanya balik lagi. Maka menjawab ia akan dia dengan demikian itu.
Maka berkata ia baginya, selawat olehmu atas orang yang mengajar akan dikau, dan berpaling ia pada hal bersegera. Lalu dia pun menjawab sebagaimana yang dikatakan oleh Nabi tadi, bahawasanya apabila Allah Ta'ala nak melakukan sesuatu, dia menzahirkan perkara itu dengan ta'aluk ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan ta'aluk ilmu Allah Ta'ala tadi, Allah Ta'ala menzahirkan perkara yang akan dilakukannya. Jadi itulah yang dijawabkannya oleh oleh Ibn Syajari dan laki-laki tadi yang datang tadi bertanya. Jadi dijawabnya begitu. Kemudian laki-laki itu berpesan kepadanya, kamu berselawatlah kepada orang yang memberi engkau jawapan itu, iaitu kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya dia tahu bahawasanya orang ini telah diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana dia Nabi Khidir, bukanlah dia semua tahu tu. Maknanya dia tahu bahawasanya tak akan ada orang yang menjawab seperti itu kecuali daripada ajaran seorang Nabi. Begitulah. Lepas itu laki-laki itu pun hilang, bersegera hilang. Wallahu alam lah. Dan katanya, al-muta'alliq bi jami'il wajibat wal jaizat wal mustahilat. Artinya, yang ta'alluq oleh ilmu itu segala yang wajib dan sekalian yang jaiz dan sekalian yang mustahil. Itulah ilmu. Maknanya bila Allah Ta'ala mengetahui sesuatu, artinya Allah Ta'ala memang tahu sesuatu itu sebelum jadinya, ketika jadinya, dan akan jadinya. Artinya Allah Ta'ala tahu yang lalu, tahu yang sekarang, dan tahu yang akan datang. Itu semua dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan Allah Ta'ala mengetahui juga kepada benda yang wajib. Itu benda yang harus, benda yang harus. Benda yang harus. Maknanya alam. Allah Ta'ala mengetahui sebelum alam ini terjadi. Katakanlah alam itu seekor singa, katakan. Allah Ta'ala tahu sebelum ia terjadi. Dan Allah Ta'ala tahu juga setelah dia terjadi. Dan Allah Ta'ala tahu juga apa yang akan terjadi kepada singa tadi. Itu mengetahui perkara yang harus. Dan kepada perkara yang wajib. Maknanya Allah Ta'ala mengetahui dirinya sendiri, mengetahui zatnya, mengetahui sifatnya. Itu Allah Ta'ala tahu. Bagaimana dirinya, bagaimana sifatnya, semua Allah Ta'ala tahu. Yang wajib dan yang mustahil. Dan juga Allah Ta'ala tahu perkara yang mustahil, mana Allah Ta'ala tahu bahawasanya syirik itu mustahil. Kerana Allah Ta'ala tahu ini syirik ini adalah mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu semua dalam pengetahuan Allah. Ataupun yang lawan daripada benda yang wajib, sifat-sifat wajib adalah mustahil, itu semua diketahui oleh Allah Ta'ala. Itu ta'aluk ilmu. Jadi ilmu mentakluk kepada tiga hukum akal. Kepada yang wajib, kepada yang mustahil, dan kepada yang harus. Dan telah lalu maknanya ta'aluk itu menuntut sifat akan pekerjaan yang lebih daripada berdiri ia dengan zatnya. Jadi maksud ta'aluk ialah sesuatu sifat yang mana sifat itu menguasai ataupun mencangkupi kepada lain daripada zatnya. Itulah yang dikatakan ta'aluk. Mana katakan Allah Ta'ala bersifat kudrat. Jadi sifat kudrat ini ta'aluk kepada benda-benda yang luar daripada zat Allah Ta'ala, kepada benda-benda yang harus, benda-benda yang harus terjadi. Dan ilmu begitu juga. Ta'aluk ilmu ialah satu sifat yang mana ia keluar daripada zat Allah Ta'ala, ta'aluk daripada zat Allah Ta'ala kepada benda lain, iaitu benda yang wajib atau yang mustahil atau yang harus. Iaitu ta'aluk menuntut sifat akan pekerjaan yang lebih daripada berdiri ia dengan zatnya. Dan lagi ta'aluk ia akan sebagai ta'aluk tanjizi qadim. Ta'aluk dia tanjizi qadim. Tanjizi qadim ni maknanya sebelum qadim ni, sebelum alam ni terjadi. Katakan sebelum kita ni lah, katakan kita ni semua manusia, sebelum terjadi lagi sudah ada ta'aluk ilmu Allah SWT. Jadi ilmu Allah Ta'ala tadi nak menjadikan kita, itu iradat Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala tahu untuk menjadikan kita, maknanya
begini. Katakanlah nak jadikan kita begini-begini, kita tinggal di Singapura, kita ada rupa begini-begini, dan masa depan kita begini-begini, semua sudah ada dalam tanjizi qadim. Artinya dilaksanakan pada sebelum alam ini terjadi. Sebelum segala-galanya ada, semua sudah dilaksana pada zaman tanjizi qadim. Tanjizi qadim juga, tanjizi qadim saja, tak ada tanjizi hadis, qadim saja. Kerana ini ilmu. Jadi ilmu Allah Ta'ala sudah ta'aluk daripada tanjizi qadim. Ta'aluk tanjizi qadim jua. Maka hanyalah seperti yang telah diketahui daripada barang yang telah lalu sebutnya. Jadi sebagaimana yang telah diketahui pada apa yang dikatakan sebutnya, makna ta'aluk Allah SWT, ta'aluk Allah, ilmu Allah Ta'ala pada ta'aluk yang wajib, iaitu ta'aluk tanjizi qadim. Kalau benda tadi harus untuk dijadikan seperti alam ini. Jadi ta'aluk tanjizi qadim, itulah dia ta'aluk yang sebut Allah Ta'ala. Maka ta'aluknya kepada yang wajib seperti zatnya dan segala sifatnya, yang melengkapi dalam kata sifat itu ilmu dirinya, maka diketahui oleh Allah Ta'ala dengan ilmunya bahawa baginya ilmu, dan ta'aluknya kepada yang mustahil itu diketahuinya bahawa tiada baginya anak atau isteri atau syarik atau lain lawan sifat kamalan. Jadi bila dikatakan ta'aluk kepada yang wajib, mana Allah Ta'ala tahu ta'aluk mengetahui dirinya sendiri, zatnya sendiri, dan mengetahui sifat-sifat yang wajib. Itu ta'aluk kepada yang wajib. Bila ta'aluk kepada yang mustahil, mana ta'aluk Allah Ta'ala kepada yang mustahil baginya. Mustahil ada kawan, mustahil ada anak, mustahil ada lawan, mustahil ada syirik, ada syarik, mana yang menyekutukannya, yang berkongsi dengannya. Itu semuanya mustahil. Jadi Allah Ta'ala mengetahui itu. Mengetahui. Itulah ta'aluk wajib dan mustahil, dan juga ta'aluk Allah Ta'ala pada yang harus. Dan ta'aluk kepada jaiz itu diketahuinya daripada segala mungkin yang telah jadi dan lagi akan hendak dijadikan, dan yang tiada hendak dijadikan sekali-kali diketahuinya dengan tafsil, seperti bilangan malaikat dan jin dan manusia, berapa yang mati dalam satu nafas, dan berapa yang beranak, dan berapa yang hina, dimuliakan, dan akasnya. Jadi bertakluk pada yang harus pula, yang jaiz, iaitu segala apa Allah Ta'ala mengetahui tentang malaikat, tentang jin, dan tentang manusia, sebelum dijadikan, setelah dijadikan, dan akan berlaku pada belakang, semua dalam ilmu Allah SWT. Jadi ilmu Allah Ta'ala ni luas. Kerana ia bertakluk pada yang wajib, seperti percaya pada dirinya seperti ta'aluk pada dirinya sendiri, mengetahui dirinya sendiri, sifatnya. Bertakluk pada yang mustahil, seperti mengetahui kepada benda yang mustahil baginya, ada anak ataupun ada sekutu. Dan mengetahui pada yang harus, iaitu benda yang akan diadakan, yang ada dan pada kemudiannya, ataupun pada masa kemudiannya. Kata penghulu kami ahli tasawuf, mana orang tasawuf berkata daripada penghulu kami, ini orang sufi lah, bermula tiap-tiap seorang daripada manusia itu bernafas, ia pada tiap-tiap sehari semalam 100,000. Kata di tasawuf, seorang manusia itu bernafas ia pada tiap-tiap sehari semalam 100,000. Mungkin lebih lah, mungkin kurang lah, tapi dia dengan paling sikit pun 100,000 kita bernafas daripada mula kita bangun sampai kita malam besok, 24 jam nafasnya berlaku 100,000 dan 24,000 nafas. 124,000 100 dan 24,000, makna 124,000 nafas pada yang pertengahan, pada orang biasa. Itu kata ahli sufi. Maknanya orang-orang akan bernafas pada satu hari tidak kurang daripada 124,000 kali. Dan tiap-tiap satu nafas daripadanya 1,000 yang mati. Jadi maknanya nafas tadi bukan semuanya hidup.
Maknanya dalam tiap-tiap nafas, satu nafas tadi, satu nafas 1000 yang mati, dan 1000 yang diperanakkan, dan 1000 yang dibentangkan, dan padanya itu 100,000 kelemasan, kelemasan Allah Ta'ala atas hambanya yang qarib, yakni hamba yang mendatangkan dirinya, dan setiap demikian itu sekaliannya bermula malaikat itu lebih banyak daripada sekalian makhluk yang tersebut itu. Itu kata ahli sufi. Itulah maknanya setiap orang akan bernafas sekian-sekian beratus ribu, tetapi satu nafas 1000 yang mati, satu nafas lagi, kemudian daripada itu satu nafas daripada 1000 yang mati, dan 1000 yang diperanakkan, dan 1000 yang dibentangkan, daripadanya itu 100,000 kelemasan Allah atas hambanya yang qarib, yakni yang hamba qarib, hamba yang mendatangkan dirinya, dan setiap demikian itu sekalian bermula malaikat itu lebih banyak daripada sekalian makhluk yang tersebut itu. Ini manusia. Tapi kalau dibandingkan malaikat, maknanya malaikat lebih banyak daripada itu. Itu kata ahli sufi. Dia saja yang tahulah maksudnya. Maka bahawasanya berkata Sanhaji, ini nanti kita akan kita akan sambung pada minggu hadapan lah, kerana benda ni perlu kita kita perlu fikir-fikir sedikit. Jadi kita akan sambung di minggu hadapan, insya-Allah. Selamat berjumpa kembali, dan disudahi dengan wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.